saya Cikgu Norawiyani sebagai pengenalan pengaruh media sosial teladan terhadap guru. Media sosial merupakan fenomena global. Kajian oleh NAWI tahun 2020 membuktikan bahawa majoriti guru di Malaysia menggunakan platform media sosial. Namun begitu, penyalahgunaan media sosial boleh menjejaskan reputasi dan keberkesanan profesion keguruan. Dari aspek platform perkongsian ilmu dan bahan PDP, platform inklusif dan akses mudah alih, media sosial seperti TikTok, Facebook, YouTube dan Instagram digunakan oleh guru untuk berkongsi video, nota ringkas, teknik pembelajaran dan bahan PDP secara kreatif. Mana guru dan pelajar boleh akses kandungan secara percuma dan fleksibel. Menggalakkan pembelajaran sepanjang hayat. Kandungan pendidikan di media sosial menjadikan pembelajaran lebih santai dan menarik terutama untuk generasi Z dan Alpha. Ianya sesuai untuk murid berkeperluan khas atau yang ketinggalan dalam pembelajaran formal di bilik darjah. Meningkatkan jangkauan dan komuniti pembelajaran. Membentuk komuniti guru digital seperti Edufluencer Malaysia yang berkongsi amalan terbaik dan sokongan profesional. Memupuk semangat kolaborasi antara guru, ibu bapa dan masyarakat sekeliling serta jalinan sosial luar negara. Kejayaan Guru Malaysia di dalam Top 50 Finalist Global Teacher Prize. Kejayaan dan dedikasi guru-guru di Malaysia membuktikan bahawa media sosial dan pendekatan kreatif dalam pengajaran boleh membawa impak yang besar dalam dunia pendidikan. Sebagai contoh, inspirasi Cikgu Muhammad Nazmi telah membuktikan bagaimana media sosial boleh dijadikan platform berimpak tinggi untuk pendidikan. Saya Cikgu Nur Sarahah akan membentangkan kesan positif yang seterusnya. Media sosial juga dapat meningkatkan profesionalisme secara berterusan dalam kalangan guru. Guru dapat memperkayakan ilmu pengetahuan dan meningkatkan kompetensi dengan mengikuti bengkel dalam talian, mendengar podcast dan sebagainya. Selain itu, media sosial membantu guru membina hubungan sosial dan emosi melalui media sosial ini sokongan moral, perkongsian cerita inspirasi dan perbincangan ringan dalam komuniti maya dapat memberikan kesejahteraan emosi yang lebih stabil. Saya Cikgu Sainul bin Ismail akan membicarakan pengaruh negatif media sosial terhadap guru. Pertama sekali ialah ancaman kepada profesionalisme. Walaupun media sosial boleh dimanfaatkan, ia juga menjadi medan yang boleh mencetuskan krisis imej profesional jika disalahguna. Dalam beberapa kes, guru dikenakan tindakan disiplin kerana melanggar etika penggunaan media sosial. Kementerian Pendidikan Malaysia tahun 2020 telah mengeluarkan garis panduan penggunaan media sosial dalam kalangan warga pendidik bagi mengelakkan isu ini. Selain daripada itu, gangguan masa dan produktiviti juga adalah pengaruh negatif terhadap guru ketagihan kepada media sosial boleh menyebabkan guru terlalai daripada tugas utama mereka. Rahim dan Musa tahun 2018 melaporkan bahawa guru yang menghabiskan masa lebih 3 jam sehari di media sosial berdepan masalah produktiviti dan tekanan masa saya cikgu Nini akan membentangkan pengaruh negatif yang lain iaitu isu privasi dan keselamatan maklumat iaitu sekira berlaku penyebaran maklumat peribadi akan mengundang kepada buli cyber, kecurian identiti atau penipuan talian. Perkara ini pernah berlaku dalam Malaysia iaitu pada tahun 2018 sistem analisis peperiksaan sekolah SAPS ditutup sementara waktu kerana telah dikodam oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Jadi bagi mengurus pendekatan uh, pengurusan penggunaan media sosial ini dalam kalangan guru ada beberapa langkah yang boleh kita lakukan. Antaranya adalah menetapkan polisi sekolah dan garis panduan yang beretika kepada guru. Jadi seperti yang kita boleh lihat sebelah ini adalah surat siaran ke KPM Bilangan 9 yang menyatakan pelaksanaan surat akuan ibu bapa untuk memuat naik gambar dan video murid. Selamat Malaysia Madani, saya Cikgu Pion Rochen. Sekarang saya akan membentangkan tentang peranan seseorang guru dalam pendidikan literasi digital. Pada masa kini, guru juga memainkan peranan penting sebagai pengguna dan penyampai maklumat dalam dunia digital. Mereka didedahkan dengan latihan literasi digital yang komprehensif, merangkumi tiga aspek yang penting. Aspek pertama ialah etika dalam talian. Ini melibatkan kefahaman tentang tindak laku yang sesuai dan bertanggungjawab ketika menggunakan teknologi dan media sosial. Aspek kedua ialah pengurusan identiti digital. Ini berkaitan dengan bagaimana seseorang mengurus maklumat peribadi dan profesional mereka dalam talian. Bagi guru, ini amat penting kerana mereka menjadi teladan atau contoh kepada murid. Aspek ketiga ialah keselamatan cyber. Ini melibatkan perlindungan maklumat daripada ancaman seperti pengodaman dan penipuan cyber. Guru perlu mengetahui cara menggunakan kata laluan yang kukuh, mengenali dan mengecam email atau pautan yang mencurigakan, sedang melindungi data murid.